Landing gear. Landing gear. 400. Landing 300. Gear. 89 89 89 89 frequency change. Approach TX 89 89 89 89 is type Boeing B748 4 miles north of Zulu Bravo Alpha Delta 2500 feet. Request flight following. TX 89 89 89 89 approach. Squawk 70 33. Squawk 70 33 TX 89 89 89 89 radar. Contact 7 miles north of Zulu Bravo Alpha Delta, 4,300 feet. Altimeter 29.92. Roger TX 89 89 89 89. TX 89 89 89 89. Contact Beijing Center on 10,200 feet. TX 89 89 89 89 Beijing. Center altimeter 29.92. Two radar contact continue. TX 89 89 89 89 contact approach on 124.4. Good day. Going to 124.4 for TX 89 89 89 89. Approach TX 89 89 89 89 9,900 feet. TX 89 89 89 89 approach altimeter 29.9. Two radar contact continue. Landing gear. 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 Landing gear.
Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Forty, thirty, twenty, ten.